kolak. Ayo Nok nyari mainan. Ayo nyari mainan. Ayo Nok cari mainan. Nok, Nok ambil Nok mainan Nok. Nok itu mainan. Ambil. Ini mainan apaan ya? Nih, dapet. Dapet tomat. Nyari lagi. Wow. Apa ini? Tutup. Dari mana? Gede banget. Apaan ya? Ini mata. Apaan? Buat masak. Mata. Eh, ambil, nak, ambil. Itu. Nak. Apaan ya, nak? Buat masak. Panok. Oh ini nyok. Ini. Pan ini. Sosis. Mana? Sosis. Iya. Kupet sosis. Taruh dulu. Mana? Eh boneka. Ambil, ambil boneka. Ambil. Ambil bonekanya. Ambil. Mana? Iya, pin mana ambil bonekanya? Ini. Ini boneka Barbie. Itu. Man. Itu kamu nak ambil loh. Apaan itu nok? Apaan? Terong. Terong. Terong sini. Kumpulin terong. Terong. Mana nok? Ini bayi. Apaan? Ini strawberry. Ini strawberry. Mana nok? Ini. Mana? Ini sosis. Mana lagi? Udah nok. Udah temen-temen tuh banyak banget nok nih dapet nih. Ya, dapet mainan ini tomat. Tomat mana tomat? Tomat ini buat masak. Ini buat masak nok. Nih masak. Ini strawberry. Sosis. Nah, ini tutup. Tutup. Guys. Bagus. Udah. Apa itu, Nok? Apaan? Wow. Kuda. Kuda. Kuda numpak sepeda. Naik sepeda, Nok. Ya, teman-teman.